abang. Mainlah dekat sikit. Saya ni sibuk. Duk bersiap 27 hari bulan Julai. Tuan-tuan sedia maklum, 27 hari bulan Julai ni hari membuang undi pilihan raya yang pertama di dalam Persekutuan Tanah Melayu. Undilah puan dan tuan 27 hari bulan. Marilah mari. Pilihan raya umum adalah satu tarikh yang ditentukan untuk kepada sesiapa yang layak mengundi turun ke daerah masing-masing memilih pemimpin di daerah mereka secara langsung memilih kerajaan yang akan memerintah Malaysia untuk 5 tahun ke hadapan. Ini adalah satu tanggungjawab yang penting buat rakyat Malaysia untuk menentukan nasib semua rakyat Malaysia, bukan sahaja buat masa ini tetapi untuk masa hadapan. Ini adalah sebuah video yang membincangkan tentang fakta dan apa yang menarik tentang pilihan raya umum ke-14. Bukan sahaja bermanfaat untuk Goers di Malaysia, tetapi juga bermanfaat untuk Goers dari negara lain. Hai Goers, anda bersama saya Ekram, dan untuk video hari ini, kita akan membincangkan pilihan raya umum Malaysia. Apa itu PRU-14? Pilihan Raya Umum ke-14 ataupun dikenali secara ringkas PRU-14, sebuah hari mengundi untuk rakyat Malaysia memilih kerajaan yang akan memerintah Malaysia untuk 5 tahun ke hadapan. PRU Malaysia pertama diadakan pada tahun 1955. Apa yang menarik, ini adalah satu-satunya pilihan raya umum yang dilangsungkan sebelum Malaysia merdeka pada tahun 1957. Pilihan raya umum ini dijalankan di Malaysia sebagai antara syarat utama melengkapi sistem pentadbiran Malaysia, iaitu sistem demokrasi. Begitu juga dengan negara-negara yang mengamalkan sistem demokrasi. Pilihan raya umum adalah sesuatu yang menjadi kewajipan. Tapi apa yang dipertandingkan? Calon yang layak bertanding akan bertanding merebut kerusi Dewan Rakyat di kawasan masing-masing. Terdapat 222 kerusi Dewan Rakyat yang terdapat di seluruh Malaysia untuk calon-calon ini bertanding. Dan syarat untuk sesebuah parti menubuhkan kerajaan yang akan mentadbir Malaysia untuk 5 tahun kehadapan lagi adalah untuk memenangi kerusi majoriti, iaitu sebanyak 112 kerusi ataupun lebih. Adalah mustahil untuk satu parti politik sahaja memenangi 112 kerusi. Itulah sebab kenapa terdapat gabungan parti seperti gabungan Parti Barisan Nasional dan juga gabungan Pakatan Harapan serta gabungan-gabungan parti yang lain yang terdiri daripada parti kecil bergabung menjadi sebuah gabungan parti yang besar. Hanya dengan bergabung, mereka boleh meraih undi majoriti dan menubuhkan kerajaan. Jenis pentadbiran apa yang direbut? Terdapat 3 jenis pentadbiran yang direbut oleh calon-calon yang bertanding. Pentadbiran skala kecil, peringkat sederhana dan pentadbiran skala besar. Ini termasuk pentadbiran daerah untuk individu, pentadbiran negeri dan juga pentadbiran negara untuk kuasa kumpulan. Untuk individu yang bertanding, mereka yang menang di daerah masing-masing akan menjadi menteri di parlimen, di mana dia akan mewakili rakyat di daerahnya untuk meneliti, menyuarakan, memperjuangkan dan melaksanakan apa yang rakyat di daerahnya perlukan. Ini digelar sebagai pentadbiran daerah, satu bentuk pentadbiran skala kecil. Manakala kumpulan yang memenangi undi majoriti di peringkat negeri, ahli-ahli parlimen kumpulan politik ini akan menentukan siapa yang menjadi ketua di negeri tersebut dan dia akan digelar sebagai menteri besar. Satu jenis pentadbiran peringkat negeri. Untuk gabungan parti yang bertanding pula, mereka yang menang kerusi majoriti di peringkat negara dan layak menubuhkan kerajaan yang akan memegang tampuk pentadbiran persekutuan, iaitu jenis pentadbiran di peringkat negara. Ahli gabungan ini terdiri daripada individu yang mempunyai kuasa pentadbiran di peringkat daerah dan negeri, secara langsung membentuk kumpulan yang mempunyai kuasa pentadbiran di peringkat negara. Apa yang terjadi dengan pihak yang kalah semasa PRU-14? Mereka ini digelar sebagai parti pembangkang. Kuasa mereka hanya terhad di dalam negeri ataupun daerah yang dimenangi sahaja. Dengan erti kata lain, mereka hanya mempunyai kuasa dalam skala yang kecil sebagai kumpulan jika dibandingkan dengan kerajaan. Mereka tidak mempunyai kuasa untuk mentadbir negara. Untuk 5 tahun yang akan datang, mereka akan terus memperjuangkan agenda-agenda politik mereka dan akan bertanding lagi di dalam sistem demokratik pilihan raya umum ke-15, PRU-15, yang akan dijalankan 5 tahun ke hadapan, iaitu pada tahun 2023. Bak kata pepatah, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh.
Sabo, di dalam sistem demokratik rakyat yang menentukan jenis pentadbiran, dengan jenis pentadbiran ia akan menentukan pemimpin. Pemimpin akan menentukan nasib rakyat, bukan sahaja sekarang, malah untuk masa depan. Bukan sahaja untuk kita, malah untuk generasi-generasi yang akan datang. Mengundi adalah satu tanggungjawab besar buat kita sebagai individu. Pilihlah dengan bijak. Selamat hari mengundi semuanya. Terima kasih kerana menonton. Nama parti yang digunakan di dalam video ini cumalah sebagai contoh semata-mata. Kami di Kupi-Kupi Go tidak bias kepada mana-mana parti politik. Kepada sesiapa yang tertanya-tanya tentang pilihan raya umum Malaysia, mungkin video ini boleh membantu persoalan-persoalan anda. Pastikan anda like dan share kalau anda rasa video ini menarik dan bermanfaat. Kepada yang belum subscribe, pastikan anda subscribe. Tekan butang lonceng di sebelah butang subscribe untuk mendapatkan message setiap kali Kupi-Kupi Go memuat naik video. Kepada yang menonton di Facebook pula, pastikan anda like page Facebook Kupi-Kupi Go. Yang menonton di Instagram dan Twitter, pastikan anda follow kami di sana. Apapun, akan lebih banyak lagi video menarik dimuat naik pada masa hadapan. Saya jumpa anda di episod yang seterusnya. Kupi-Kupi Go, menarik setiap hari. Marilah mari, pergi mengundi. Jangan lupa kewajiban para negara. Marilah mari, pergi mengundi. Jangan lupa kewajiban.